Seorang penolong pengurus sebuah agensi kerajaan direman selama 4 hari selepas meminta komisen sebanyak RM18,000 daripada seorang pengarah syarikat bagi penganjuran konsert kumpulan Search tahun lalu. Suspek yang hamil 2 bulan itu didakwa meminta suapan bagi konsert Double Two Search X Barbaric Ogos tahun lalu dan telah diiringi pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ke Kompleks Mahkamah Air Keruh kira-kira pukul 9 pagi tadi. Perintah reman selama 4 hari sehingga 12 Januari itu dikeluarkan oleh Magistrate Khairunisa Hasni terhadap suspek yang berusia 37 tahun tersebut.